Malaysia mula melahirkan jaguh berbasikal seawal tahun 1962 selepas meraih pingat gangsa dalam acara lebuh raya berpasukan di Temasya Sukan Asia di Jakarta, Indonesia. Pada tahun yang sama, Malaysia menyertai Sukan Commonwealth yang diadakan di Perth, Australia dan buat pertama kalinya pasukan negara beraksi di Velodrome. Pengasas Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia ketika itu, Gor Chen Sing, berusaha membina velodrome buat atlet berbasikal negara, namun beliau meninggal dunia pada tahun 1965. Ketiadaan velodrome walau bagaimanapun langsung tidak memberi kesan kepada atlet berbasikal negara apabila cemerlang di Sukan C 1965 dengan satu pingat emas, enam pingat perak dan satu pingat gangsa. Pencapaian cemerlang itu diteruskan pada Sukan C 1967 menerusi pelumba tersohor ketika itu, Eng Jungan. Lebih membanggakan apabila atlet berbasikal negara menempa kejayaan meraih dua emas, satu perak dan dua gangsa di Temasya Sukan Asia 1970. Antara jagoh-jagoh yang menjulang Malaysia pada era kegemilangan 1960-an dan 1970-an termasuklah Eng Jungan, Daud Ibrahim, Fadli Ibrahim, Shaharuddin Jaafar, Ramli Hashim, Osman Artohom, Jamaluddin Omar dan Ali Hassan. Usaha menyaksikan Malaysia mempunyai velodrome sendiri berjaya direalisasikan selepas itu dengan dua velodrome dibina pada awal 80-an, iaitu Velodrome Rakyat di Ipoh Perak dan Velodrome Ceras Kuala Lumpur. Pada 1980-an, nama-nama seperti Rosman Alwi, M. Kumaresan, Mazliza Nordin, Sam Siong Hong, Azlan Jamaluddin, Nur Effendi Rosli dan Syahrul Nizar Razali terus menerajui kejayaan gemilang dalam Sukan C. Putra berbasikal generasi baru Joe Siah Eng hadir mencipta nama dengan membawa Sukan Berbasikal Malaysia ke pentas dunia. Pada 2004, Josiah buat kali pertama melayakkan diri ke Sukan Olimpik di Athens selepas M. Kumarizan melakukannya di Sukan Olimpik Barcelona pada 1992. Selain pentas Olimpik, Josiah turut cemerlang menyumbang pingat di Temasya Sukan Asia dan Sukan Commonwealth. Legasi Sukan Berbasikal diteruskan dengan kehadiran Azizul Hasni Awang. Pelumba bertubuh kecil kelahiran Terengganu itu mencipta sejarah tersendiri apabila muncul pelumba pertama negara memenangi pingat di Sukan Olimpik. Sukan Olimpik Rio telah memahat nama Azizul selaku pelumba basikal pertama negara memenangi pingat selepas penyertaan kali ketiga di Sukan Olimpik semenjak 2008 dengan meraih pingat gangsa. Kemuncaknya, The Pocket Rocketman berjaya menamatkan penantian 10 tahun untuk bergelar juara dunia selepas memenangi acara Kirin dalam Kejohanan Dunia di Hong Kong pada April 2017. Hwang is going for the medal. Hwang is going to be the world champion. Hwang wheelies across the line. Azizul Hasni Awang of Malaysia takes the world Kirin title.